Polis Kuala Lumpur sedang mencari seramai 36 individu yang kita percaya dapat membantu kita dalam satu siasatan polis di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan, ya. Kesalahan tipu, ya. Untuk apa nama siasatan ini, sebenarnya kita telah menerima satu pengaduan yang dibuat oleh seorang pegawai sebuah institusi kewangan yang beribu pejabat di Kuala Lumpur, lah, yang mana melaporkan bahawa pihak mereka telah pun melulus dan membayar, ya, sejumlah 4.7 juta ringgit kepada seramai 36 individu yang apa nama ni, yang 36 individu, saya ingat 36 individu yang membuat permohonan pinjaman peribadi daripada institusi kewangan inilah. So apa nama tu, modus operandi yang digunakan adalah individu ini dibantu oleh mereka-mereka yang kita percaya bekerja dengan institusi kewangan ini dengan mengemukakan dokumen dan pernyataan palsu, ya. Dan mereka-mereka yang bekerja dengan institusi kewangan ini telah meluluskan permohonan pinjaman ini walaupun mereka tahu bahawa dokumen yang dikemukakan itu adalah dokumen palsu, ya. Jadi sehingga ke hari ini kita telah menangkap seramai 8 orang yang mana 6 daripadanya merupakan kaki tangan institusi kewangan ini.